Okey, assalamualaikum. Belum pernah lagi. Boy ada dekat Drawbridge. Dekat Getok-Getok. Besar juga ah boy. Tadi pagi tadi orang jumpa luar beteng ni masuk dalam Kuala tu. Tu timbul tu. Besar juga tu. Pada Kuala dah. Oh, sama tobek dengan motor kacu. Kita tengok-tengok kat atas pula. Kita tengok kat atas. Kelak-kelak boya ni kau ni. Buaya Drawbridge ni. Tak.
masuk dalam tu. Masuk dalam. Bahaya ni orang ni. Oh, tu tu. Bimbang malam-malam. Dia alamari pulak. Oh, sini dah. Pasal so, boleh boleh maga kan? Oh, kuning. Kita tengok kuning ni tu. Oh, dia dah hantuk. Bapa, dia ada sini kok. Bilang lah. Dia tengok ada dekong. Dia tengok. Dia tengok apa? Haa, untuk perhatian siap-siap ngai kita. Oh, mana turun ngai di area Droblih ni. Sekitar beteng ni semoga berhati-hati selalu lah. Pasal jarang-jarang berlaku ni nak kata mariduana boya ni pok pun heran cukup. Minta berhati-hati lah. Boya tu kita payung, kita payung. No, motor C2, motor C2 besi yang masuk. Oh, no. Oh, ceruk C2 besi. On the way masuk. Bakal ni dah setengah dah. Minta tolong, minta tolong dah. Minta tolong saya-saya godong kita supaya perkena keadaan semasa. Okey, insyaAllah, insyaAllah ada info-info terkini dan cerita-cerita kelaut, insyaAllah pak update semula. Okey, assalamualaikum, jumpa lagi.